la funcție tuning. Ah, tuning de la ritmă. Na, na. Sa. Steam tune. Spend kat sini. Ah. Kali si sa. Jadi kalau kedekut tak pakai biasa murahnya. Entah boleh. Lupakan je lah. Apa maksudnya bang the vinyl ni? Tak nak, nak, nak. Nak ni. Oh, okay. Nak ni. Kau spend. Kalau dia lagi mahal, lagi bagus, beli yang mahal. Beli yang mahal. Yang bagus. Okay. Untuk dia punya tak lari lah. Jangan untuk tuning lah. Untuk tuning. Untuk jaga tuning. Kalau kau sibuk kat sini, sibuk kat sini, sibuk kat sini. Tak ada sini kat sini. Itu je. Siapa? Hati mas eh? Mamburu Hindu. Oh, itu racist. Racist. Racist.